Kalau tak ada jili, kita pun susah juga. Siapa nak jaga proton? Bercerita tentang perhubungan antara jili dengan proton, oh, yang ini memang macam cerita politik lah jadinya. Tetapi pada pendapat saya, hubungan simbiosis ini lebih kepada win-win situation. Jili tak akan dapat berjaya macam sekarang di Malaysia jika tidak ada proton. Kebanyakan jenama-jenama kenderaan daripada China patut berterima kasih kepada Proton kerana sebabkan Proton, orang dapat tengok dan rasa sendiri kereta-kereta daripada China ini ada kualiti. Kalau tidak memang sedikit risau. Bukan sebabnya kita pandang rendah ke China, tetapi 10 ataupun 15 tahun dahulu kita dah pernah kena dengan China. Produk mereka was very substandard, memang tak tahan. Enjin tahan sebab enjin dia celup daripada Jepun, tapi plastik kualiti, after sales apa semua daripada motor sampai ke kereta teruk. So orang dah serik. Tapi bila jili bersama dengan proton, proton tu dia jual kicap pun kicap tu insyaAllah akan laku. So tidak ada masalah dekat situ. So orang akan start beli proton. Kejayaan besar kalau berhasil antara dua ni ialah suatu masa dahulu proton cukup-cukup tidak digemari oleh rakan-rakan kita daripada kaum Cina. Market mereka di Pulau Pinang cukup kecil. Tapi sekarang kita dah tengok semua orang Melayu, Cina, India, Kadazan, Iban apa semua beli Proton. Walaupun Proton tu jili. Sama ada dia rebatch ke, kolaborasi ke, tak apa sebab ini fasa pertama. Untuk Proton buat enjin ke, buat kereta dia sendiri, tak balik modal. Pasaran kita kecil. Lagipun Buat apa kita nak buat benda baru kalau benda yang dah ada dah ready. Sebab dunia sekarang ni bukan macam dulu. Enjin kena cepat berubah. Teknologi cepat meningkat. So kalau Proton sebuah company yang kecil, orang Malaysia saja rasa besar. Tapi kalau dalam dunia, kecil sebesar hama saja Proton ni, dia memang perlukan rakan teknikal. Tengok saja Perodua dengan rakan teknikal dia, Daihatsu di slash Toyota. Macam mana dia berjaya. So dengan Proton, target dia bukan Perodua. Target dia up sikit. Mazda, Nissan, Honda, Toyota. So, apa yang penting? Kita sebagai consumer, kita dah ada pilihan yang lebih banyak dan lebih baik. Kolaborasi antara Geely dengan Proton memang ada membuahkan hasil. Tetapi, kalau dari segi teknologi, memang a bit limited. Now, kita kena faham. Kalau kita sendiri pun hasilkan sesuatu produk yang bagus, satu teknologi baru, kita tak boleh nak bagi sewenang-wenangnya ke orang. Sebab itu periuk nasi kita. So, apa yang dibuat dengan Proton ialah tak apa. You boleh pinjam teknologi saya kat sini. Yang penting, kita sebagai consumer, kita dapat guna teknologi itu dengan harga yang lebih marhain. Saya ceritakan sikit pasal Proton Saga. Antara kelemahan Proton Saga dulu ialah gearbox automatik dia. Yang rasanya macam tak cukup siap. So, Proton cakap kat vendor dia, tolonglah, tolong kami untuk repair benda ni sebab tak sedap tetapi vendor tu cakap saya minta maaf banyak-banyak saya ada klien banyak yang lebih besar awak punya jumlah kecil saja saya tak cukup orang nak hantar untuk repair awak punya barang ni so proton was stuck with a bad gearbox so dengan jili jili besar dan vendor tu punya vendor dia juga dia beli banyak daripada vendor tu dia cakap eh hey, hello kita tolong proton tu oh yes boss yes boss dia pun pergi tetapi dah tuning macam mana pun tak boleh So Geely cakap, tak apa, kita pakai gearbox Hyundai. Dan sebabkan dia ialah Geely, sebuah company yang besar, dia ada volume yang besar di seluruh dunia, terutama dalam China, dia dapat harga yang bagus daripada Hyundai. So now, Proton Saga comes with a very good automatic gearbox. Sejak beberapa bulan kebelakangan ini kita ada meneri, melihat atau membaca berita-berita di mana Jili melancarkan sendiri produk mereka di negara-negara lain di dalam Asia Tenggara. Walhal semasa permulaan kolaborasi dia Proton sepatutnya menjadi hub untuk produk-produk panduan sebelah kanan right-hand drive. Tetapi apa yang saya lihat sekarang ini ialah mungkin Jili nak gunakan jenama dia. Sekarang ni kita tak boleh nak import seketul kereta. Kita akan kena teks yang sangat tinggi daripada mana-mana negara. So kita kena export kita punya komponen sampai kat negara dia, kita pasang. Yang itu kita panggil CKD. So kita kalau boleh buat macam tu. Datang daripada Proton ke negara-negara itu untuk dipasang. Sebab development untuk Ryan Hand Drive boleh dilakukan di China boleh juga dilakukan di Malaysia. So pada pendapat saya kita kena husnuzon. Kita kena berfikir secara positif. Sebab ingat, kalau tak ada jili, kita pun susah juga. Siapa nak jaga proton? Kolaborasi antara proton dengan jili ni memang kita dapat lihat faedahnya bukan setakat kepada konsumer tetapi kepada negara. Contohnya, jili dengan proton dia akan membina sebuah kilang baru khas untuk pembinaan kenderaan elektrik. Now, ada yang cakap, eh, kilang lain dah ada, dah kilang dah besar-besar, buat apa nak buat kilang baru? Kilang EV berbeza daripada kilang kereta yang ada enjin. Even masa kita tengah bercakap sekarang ni pun, sebulan lepas saya bawa balik daripada Munich, Germany, BMW punya kilang paling besar dekat Munich tu, dia tengah convert untuk bina EV sahaja. Enjin ICE dia, enjin petrol dia, dia suruh orang lain buat. Itu BMW. Untuk Geely Proton, dia memang tengah bina kilang EV dia sendiri. Now, apa bagusnya untuk negara? Well, bila kilang dah ada, kita perlukan komponen untuk dipasang. Komponen-komponen ini boleh datang daripada Malaysia. Siapa yang buat komponen-komponen ini, siapa yang pasang, siapa yang reka, orang kita. Kerana EV berbeza dengan kenderaan petrol ataupun diesel. Kalau dulu kereta petrol cuma ada satu ECU, kemudian 5 sekarang ni ada dalam 20 ke 30 untuk EV ha dia punya computing power dia saya rasa dia boleh powerkan 200 roket Apollo yang boleh pergi ke bulan tu ya yeah. so dekat sini pembangunan daripada segi teknologi dan juga rakyat Malaysia dengan skill yang lebih tinggi supaya satu hari nanti orang Malaysia yang boleh buat teknologi-teknologi baru dan kita boleh ekspor teknologi, ekspor skill kita ke luar negara.